Dan saya yakin dan percaya ini merupakan satu limpahan rezeki untuk anak-anak di SK Taman Bersatu, kerana sebagaimana dimaklumkan oleh Cikgu Sam tadi, program pertama jelajah Digital Perak dan Eduspace di negeri Perak, dan kita merupakan satu-satu sekolah pertama melaksanakan sebelum sekolah-sekolah lain. Tahniah dan terima kasih kepada drone. Kita tengok lelaki dulu. 1, 2, 3 kan? Wak. Kita depan. Penggunaan drone. Boleh tangkap gambar. Betul ke tak? Betul. Kita bagi satu.